Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail dan hari ini di tangan saya ada TP-Link Nephos C5 Max yang merupakan peranti dengan skrin 5.5 inci pada resolusi 1080p. Ia dijana dengan chip peperiksaan MediaTek MT6753 8 teras 1.3GHz, memori 2GB RAM bersama storan dalaman 16GB dengan sokongan penambahan storan kad microSD. Dari segi kamera pula, ia hadir dengan kamera 13MP f-stop 2.0 bersama LED flash berkembar secara terbina. Untuk kegunaan selfie pula, ia menawarkan kamera hadapan 5MP bersama lensa lebar 85 darjah untuk penggambaran selfie beramai-ramai. Beberapa sokongan lain turut hadir, antaranya ialah sokongan dual SIM bersama keupayaan LTE Cat 4 yang mampu mencapai kelajuan sehingga 150 Mbps. Dari segi sokongan bateri, ia didatangkan dengan bateri 3045 mAh namun tidak hadir dengan sebarang fungsi pengecasan pantas. Peranti ini juga dilihat hadir dengan Android 5.1 Lollipop walaupun kebanyakan peranti sekelasnya sudah pun menggunakan Android 6.0 Marshmallow. Di Malaysia, ia ditawarkan pada harga RM699 yang mana boleh didapati melalui saluran 11street.my. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail. Kita jumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Sekian, terima kasih.